kita kata apa? Awak tadi ilmu pada ilmu melambak-lambak. Ya, awak tak ada. Lah. Awak belum sedia lagi. ini eh, ayat. Kalau nak kata bersedia lah, Nabi bukan dia sedia. Dia tu umi, tak tahu baca, tak tahu menulis, tak tahu nombor apa. Dia hmm. Tapi bila sampai mana Jibril kepadanya, perlu kan? Peluk dia sekuatnya, balik menggigil. Saya dah tinggal Khadijah kata dengan takut Petang nanti kita jumpa Pak Zara kita Warakah bin Naufal Siapa ni Warakah bin Naufal ni? Pendeta Agama Yahudi Nabi pun cerita lah Petang tu jumpa Warakah bin Naufal Cerita gini-gini Malaikat yang besar Tak tahu pun macam mana perlu aku Kata di Warakah bin Naufal Itulah malaikat yang turun kepada Nabi Musa AS oh, Kamu ni Rasul Akhizam Kalau aku kuat pada ketika itu Ini saya aku bantu kamu Menyebarkan agama Allah Itu kata orang bin Jadi amanah ilmu ni tuan-tuan Terpikul atas semua kan? Ya. kata ustaz je, jangan kata tu imam je, jangan kata tu bilik je, Siapa-siapa ada ilmu Walaupun satu ayat Hendaklah disampaikan kepada umat Malahan Al-Marawi menambah Dengan ikhlas Dalam menerima Menasihat dari Al-Quran dan Sunnah Mendirikan salat Dengan penuh kekusukan Menundukkan seluruh kehidupan Kepada Islam Selalu ingat kepada Allah Dalam setiap keadaan eh, Sebab pun kecenderungan orang ni dia pada Allah waktu kita dalam semayang ingat pada Allah Allah bersama kita kalau dah ingat benda lain Allah lari dari kita ingat dalam semayang ni jemuran tak angkat lagi dah usia dah habis Ibn Qasir menjelaskan bahawa tugas orang munafik yang sudah bertawab itu ialah menggantikan riak dengan ikhlas. Riak tu apa? Beramal bukan kerana Allah. Nak tunjuk kau kan? Esok dia berat Allah memanggil orang yang beramal pasti nak tunjuk kau kan? Mari kamu kemari Atas dunia ni kamu beramal Kata Allah bukan untuk aku Hari ini pergilah kamu Kepada orang yang kamu tunjukkan tu Dapatkan balasan darinya yang Tak dapat lah Malikiyaw Minti Yang memberi balasan pada hari itu ialah ya, Allah Ta'ala Orang yang beramal dengan dia Tak dapat apa-apa di sisi Allah Ta'ala hmm. Seorang sahabat Nabi pergi ke Nabi, jumpa Nabi tanya ke Nabi, Ya Rasulullah ada sahabat berperang nak mendapat syahid, syahid dan juga nakkan kemasyuran apa dia dapat jawab Nabi la syai'alahu dia tak dapat apa, -apa. ni bila Nabi jawab apa tu tanya lagi kemasyuran tu riak tu lah dia berjuang berjihad kerana Allah dan nakkan ke apa gamuk dia dalam la syai ala tak ada apa, apa jadi dalam diri orang munafik ada dia pasal siapa dia beramal pada orang lain sebab dalam istilah hadis disebut Nabi kan syir asyirkul khafi syirik yang tersembunyi "Mahu ya Rasulullah. Apa dia ya Rasulullah?" Arya Nabi kata." Eh, riya' ni kita je tahu, janganlah. Orang lain tak tahu. Kita je tahu. Ha. Hmm. Nabi pak mentua Lepas semayang asok pun semayang sunat oh, ha, punya rajin semayang sunat Kau hmm. tentu pun kan Woi mana ada semayang sunat Semayang asok Ya ke ya. Semayang kabar baik. ya Itu beramal bukan kerana Allah Maka jelas dalam potongan ayat ini Munafik mestilah segera mengubah watak dengan mengikhlaskan ibadah kepada Allah. Al-Ghazali dalam kitab Ihya'nya mentakrifkan yang kata ikhlas itu semua hitam di atas batu yang hitam pada malam yang gelap gulita itulah ikhlas. Oh bukan senang gelap요. Hmm. Tapi berusaha lah kita ya. Eh? Riak ni tuan-tuan datang orang puji kita bahagi betul ceramah you tadi. ah, tu dah. Hmm. Itu sebab Al-Ghazali Bila kamu dipuji Segeralah istirahat Macam-macam hmm. <tuh> Macim -macim, masak sedap Laki kata ha. kita kata apa? Kita tambah sepinggan Bini tengok aja. Tambah lagi sepinggan Dia ambil bini Eh banyak tambah lagi sedap dunia oh, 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 Ha, macam ni macam kembar tak kembar <silence> Astagfirullahaladzim Hangkai hmm. dalam tafsirnya menyatakan bahawa dalam potongan yang ini Allah Ta'ala <silence> menyatakan empat syarat munafik mesti ada untuk kembali bersama orang beriman satu bertaubat dua memperbaiki diri Islam Tiga, berpegang teguh dengan Allah. Empat, mengikhlaskan agama kerana Allah. Hamka mengatakan bahawa inilah ubat jiwa dan ubat untuk menuju ke jalan jalan ke akhirat yang akan menyelamatkan seluruh manusia. Dia bertaubat, dia mengislahkan diri, berpegang teguh dengan agama Allah, mengikhlaskan agama kerana Allah. Hari ini Sultan Kelantan kata segera buat hudu. Tu dia. Gendang sudah berbunyi. Semua orang sokong. Aku orang Malaysia aku sokong. Okey, Sultan kata. Cik saya kata segera buat hudu. Siapa pun tak ada apa. Oh, dia pun cakap risau tuan, -tuan. Ini timbalan yang diperkuat agung. Habis Sultan Kedah jadi agung. Siap. siap. lah. Ini pula orang nak jadi agung. Agung ni. Ha, yang tumpu nombor satu, ha. peguam negara. Ha. Macam mana nak ubah perlembagaan Malaysia? Ha. Dia kena siap lah tu. Ha. Empat tahun, tiga tahun lagi bukan Agung. Ha. Hmm. Kata ucapan hari keputeraan masa dia jadi agung. Segera buat Agung dah kata hudud je dia. Hmm. Ha, melupa semua orang. Hari ni bah dia dia. Pasal apa? Masuk uat. Keluar uat besok. saja. Macam mana tu? Ini Sultan Kelantan kata mau buat hudud segera. Hu, apa ni? Apa ni? Apa ni. Hari ni tak dengar lagi. Pasal apa? Bah dia dalam, dalam uat. Saya kutub membahas illal ladina tabu wa aslahu. Saya kutub mengatakan dua sifat utama dalam berpegang teguh dengan agama Allah iaitu bertaubat dan mengislahkan diri. Jadi sifat ni mesti ada pada semua orang. Taubat dan mengislahkan diri. Maknanya dari yang kurang baik kepada baik, yang kurang, yang baik kepada lebih baik. Yang lebih baik kepada cemerlang. Itu mesti berlaku. Ini bila cerita dalam parlimen Teguh betul parlimen Malaysia ni. Ha, Dia bangkit kan? Ada satu program itu, isteri PM wakil PM. Jadi bangkit semua ahli parlimen pakatan. Tanya, adakah ini sah baru isteri PM wakil pada PM? Eh... Kata di Arab, apa ni? Syajid. Ini keputusan jemaah menteri. Hmm, punya takut semua. Hmm. Sifat bertaubat dan mengislahkan diri bermakna membersih diri dari akidah yang goyah dan akhlak yang tidak mantap. Dengan sandaran manusia itu kembali hanya kepada Allah. Mereka mendapat kekuatan baru. Dan keutuhan yang lebih terjamin Dalam hal ketaatan Dan kepatuhan kepada Allah Akidah yang tak matang Kepada yang matang Tentu kan Apa dia syariat Syariat itu jalan Siapa menentukan syariat ini Allah Nabi tak ada Nabi menyampaikan syariat itu Yang menentukan syariat ini Allah tak ada dalam syariat Islam ada ibadah, dalam syariat Islam ada politik, dalam syariat Islam ada pemerintahan, dalam syariat Islam ada undang-undang, dalam syariat Islam ada macam-macam. Yang disebut oleh Allah Taala, ya ayuhan dari nafkahmu udah kulu fisil Wahai well, orang beriman, masukkan semua urusan kamu dalam Islam. Orang yang tak ada undang-undang Islam macam mana? dia menolak satu rubuk daripada yang di jalan yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala macam semayang tuan-tuan lah, ha, semayang ada 13 rukun tak ada rukun ke 13 so tak semayang lambat rukun kita bypass je lah terus tujuh katalah kopi tu boleh tak? so tak semayang tolak satu daripada jalan syariah Islam ni sah tak Islam kita sah tak iman kita hmm. balik rumah letak tangan kata dari sendiri jawab <tid> <tid> atau kata dia tak nak tertib ambil tertib, tak nak salam salam ke rukun hmm, at mubarakah bacaan hebat makhluk betul Tajwid betul. Innaka Hamidum Majid. Habis je Majid. Paling belakang Udah semaya kita kerja tadi apa itu? Eh, sah tak semaya? Tak sah semaya. Macam tu lah Islam. Ada sah, ada tak sah. Macam tu lah iman. Ada sah, ada tak sah. Orang yang tak nak hudu, kisah, tak sah. Tak sah. Iman mereka kepada Allah. Sebab ini jalan ni. Syariatnya tu ditentukan oleh Allah Taala. Itu sebab Yusuf Qodawi kata dalam kitab dia Fikr Daulah. Orang yang taat pada pemerintahan politik Islam, undang-undang Islam ni adalah bukti iman yang benar kepada Allah. Bukan kerana dia minat, dia sebab itu jalan itu ditentukan oleh Allah Ta'ala. Jadi kita kena perhati dan buat. Kalau kita dah okey, perhati pula adik-adik kita. Fa'ulaika ma'al mu'minin. Mereka itulah golongan yang bersama dengan golongan orang mukmin. Ibn Qasir dalam tafsirnya menyatakan golongan munafik. Ya. yang sudah bertaubat dan kembali kepada Allah adalah terdiri kelompok mereka beriman. Menurut Al-Marawi, pula orang munafik yang telah bertawar itu bersama dengan kaum mukminin kerana mereka kembali beriman dan beramal. Nah. Tentang dalam konteks hidup kita mari sama. Ya. Ajak orang-orang yang ada sifat munafik ni kita kena kan tak kena, kena. tahu kita. Itu sebab Nabi berdakwah di Mekah ni tuan-tuan. Hmm. Dia kata Nabi bukan ada kaedah dakwah. Kaedah dakwah lain daripada menyeru supaya membetulkan penyembahan. Nabi tak ada. Nabi itu satu je. Kita hari nak mula dakwah, ada orang dakwah mula dengan semayang. Ada orang dakwah mula dengan eh, Serakah, sedekah, infak. Nabi tak ada. Nabi di Mekah satu je dan kontak Nabi berdakwa dia kata ke ni ha. orang kafir Quraisy yang menyembah selain Allah Nabi kata bodoh kau bodoh ha. dia sekali ke tu bodoh kau bodoh kau Nabi kata orang yang menyembah selain daripada Allah sesat Lata dan Uzzah Tuhan yang kamu sembah Nabi kata tak boleh memberikan manfaat dan mudarat